أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى عمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli amma ba'd. Yang saya muliakan ahli jawatan kuasa Masjid Kampung Sungai Lang Baru, Banting, Selangor Darul Ihsan, Malaysia, ahli jawatan kuasa Tuan Pengurusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Siak, AJK kira-kira, pengurusan jenazah, penggali kubur ada, dif-dif kehormat, hartawan-hartawan, dermawan-dermawan, wong-wong sogeh, ibu-ibu, ayah-ayah, adik-adik, abang kakak, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang hadir pada kuliah subuh kita pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sihat walafiat, amin insya-Allah. Pertama-tama dan selamanya, marilah kita mengatakan rasa syukur kepada Allah. Alhamdulillah, pada pagi ini kita sama-sama dapat dihimpun, boleh berada dalam majlis ilmu taman-taman syurga. Alhamdulillah. Kata ulama, siapa di dunia lagi boleh terpilih untuk duduk dalam majlis ilmu taman-taman syurga, insya-Allah di akhirat dia boleh terpilih untuk duduk di taman-taman syurga Allah. Amin insya-Allah. Sebelum kita mulakan pertemuan, sukalah saya mulakan dahulu dengan puji-puji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selawat yang biasa kita bawa dalam pertemuan adalah selawat At-Tafrijiyah. Yang hafal boleh sama-sama ikut, yang tidak hafal boleh sama-sama dengar insya-Allah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alaihi wa ala alihi salawatullah wa sallam alaihi. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alaihi wa ala alihi salawatullah wa sallam alaihi. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dikasihi Allah sekalian, mudah-mudahan dengan selawat tadi Allah mempermudahkan urusan kita semua, amin insya-Allah. Hadirin, hadirat yang dikasihi Allah sekalian, insya-Allah pada pagi ini kita akan membicarakan berkenaan tentang fadilat, kelebihan penyakit dan juga menjenguk orang sakit. Ini sekalian, ya, kata baginda Rasulullah, sabdanya yang mafhumnya, ya, tidak bagus orang yang tidak sakit badannya dan tidak kurang hartanya. Jadi bila mana kita diuji dengan sakit, bagus. Bila mana kita kurang harta, bagus. Kurang bermaksud bila dapat kurang. Kenapa kurang? Bagi kepada mak ayah, adik-beradik, ya, pasangan, diinfak, dizakatkan. Memang tujuan harta itu untuk dikurangkan, untuk dibelanjakan, bukan untuk disimpan. Simpan untuk pergi umrah, pergi haji, untuk cita-cita yang baik, tidak ada masalah. Bukan kita duduk di dunia untuk menjadi pengumpul-pengumpul harta seperti Qarun, ya,
seperti Firaun dan sebagainya. Kan kita duduk di dunia ni hadis sekalian, kena faham tentang hakikat nikmat yang kita dapat tidak ada nilai. Rumah tak ada nilai, kereta tak ada nilai. Bila jadi bernilai? Bila kita duduk. Ada orang beli tapi tak nak duduk, ada. Ini dia. Orang lain duduk pun tak bagi, sewa tak bagi. Ini dia. Ya, tapi tak tahu, beli saja, beli duit banyak, beli 10 biji beli. Ini dia. Ya, tapi tak digunakan, tak dimanfaatkan. Tanah pun macam tu, tak ada nilai. Bila bernilai? Bila digunakan. Ya, jubah, serban, kopiah tak ada nilai. Bila bernilai? Bila dipakai. Beli kopiah sampai 5, 10 tapi tak dipakai, pakai cap je dia. Ini dia. Ya, jadi nak bagi tahu hadirin sekalian, semua nikmat itu hakikatnya tidak ada nilai. Duit dalam akaun kita juta-juta tak ada nilai. Ya, nampak macam banyak ewan-ewan. Ini dia, puluh ribu, ratus ribu, tak ada nilai. Bila bernilai? Bila dipakai. Keluarkan RM50, lepas tu beli tempe, goreng tempe makan. Makan apa dia? Makan tempe, cicah sos, makan satu je. Lepas tu wis keluarga, macam tu kan. Itu je lah, daripada ratus-ratus ribu tu, yang tempe yang kita masuk mulut tu lah yang rezeki kita. Yang ratus ribu tu, meninggal pagi ni, tinggal semua. Betul ke betul? Ini dia. Betul hadirin sekalian, dalam hidup ni, yang kita sangka banyak tu, sebenarnya kita yang sangka banyak. Tapi sebenarnya, nikmat kita ni yang kita sempat pakai je. Yang kita sempat guna, yang kita sempat makan. Itu je rezeki kita. Baju kita, yang kita sempat guna, yang kita sempat pakai. Motor kita sempat guna, sempat pakai. Makanan yang kita sempat makan, itu je rezeki kita. Walaupun pisang ada setandan kat rumah, bukan semua rezeki kita. Ini dia. Boleh makan setandan? Tak boleh. Ini dia. Ya, pokok rambutan satu pokok, boleh makan satu pokok? Tak boleh. Kita ada pokok durian 3 pokok, boleh makan semua? Tak boleh. Ini dia. Maknanya yang kita rasa, kan semua orang nak banyak kan? Nak banyak, rumah nak banyak, kereta nak banyak, tanah nak banyak, bini nak banyak, semua nak banyak. Ini dia. Ya, tak apalah, benda halal kan. Tapi nak beritahu hadirin sekalian, hidup ni yang betul-betul rezeki kita, yang kita sempat guna. Berapa ramai orang keluar pagi balik gelap, keluar gelap balik pagi, tapi tak sempat guna, meninggal. Cuma sempat kumpul. Kat dunia ni kata Rasulullah, akhir zaman ramai orang yang hanya mengumpulkan harta waris. Kata dia, ratus-ratus ribu yang kita kumpul, meninggal, tinggal. Yang dapat waris. Beli tanah sampai 10 ekar, meninggal, cuma kumpul aja untuk waris. Berapa ramai orang kat dunia ni hanya mengumpulkan harta waris, bukan harta dia. Harta kita yang mana? Yang kita belanjakan, yang kita infakkan ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu je harta kita. Betul hadirin sekalian, kita duduk di dunia ni kejap je. Pejam celik 20, jam celik 40, jam celik 60, bimbang pejam tak celik-celik hadirin sekalian. Ya, duduk dunia ni hadirin sekalian, kejap. Duduk dalam tanah lagi lama. Tuan-tuan, Malaysia mula dijajah tahun 1511. Kalau ada orang meninggal dunia tahun 1511, ketika usianya umur 40, agak-agak tuan-tuan berapa lama dia dah duduk dalam tanah? Lebih 400 tahun duduk dalam tanah tuan-tuan. Ya? Lebih 500 tahun. Ini dia, lebih 500 tahun duduk dalam tanah. Itu yang meninggal tahun 1511. Yang meninggal tahun zaman Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh. Mana lagi lama? Duduk di dunia ke duduk dalam kubur tuan-tuan? Sekalian Rasulullah kata, carilah dunia ni sekadar untuk kita boleh duduk di dunia ni. Dan carilah akhirat sekadar kita nak duduk selamanya. Duduk di dunia ni berapa tahun? Antara 60-70. Bukan nak duduk 6 juta tahun ni. Ini dia. Betul hadirin sekalian, benda yang paling besar dalam hidup bukan hidup tapi mati. Hidup ni semuanya kecil je. Masalah dunia ni kecil, kita yang fikir besar. Tentang ada masalah apa dalam hidup pagi ni yang menyebabkan merampas semua kebahagiaan kita. Ya, ada kalanya masalah dekat office, ya, kita bawa sampai ke rumah dengan bini-bini dengan anak-anak semua kita gaduhkan. Ini dia. Jadi sekalian, masalah kita kecil je. Masalah kita tayar pancit. Contoh hari ni tayar pancit. Ustaz Abilah, tayar saya pancit. Masalah kita tayar pancit je. Tapi nikmat kita cuba kira. Dapat kabar daripada kampung, mak sihat, alhamdulillah dah keluar hospital. Ya, abang alhamdulillah bisnes maju. Alhamdulillah pada hari ni dapat sarapan. Ya, alhamdulillah dapat hari ni dapat WhatsApp, dapat projek. Ya, alhamdulillah hari ni, ya, anak-anak semua sihat, bini semua sihat. Kalau tak pening kepala, anak sakit, bini sakit. Ini dia, mak ayah sakit. Ya, nikmat ni banyak. Kalau nak dikira ni banyak. Masalah 1-2 je. Ini dia dalam hidup. Ya, makna dalam hidup hadirin sekalian, masalah ni sebenarnya banyaknya yang kita terlalu besarkan. Tapi sebenarnya masalah tu taklah sebesar yang kita fikirkan. Ya. Baik, hadirin hadirat yang dikasihi Allah sekalian,
Abu Lais As-Samarkandi dengan sanadnya dari Atha bin Yasar berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza maridal 'abdu ba'athallahu ilaihi malakain." Apabila seseorang itu sakit, maka Allah Taala mengutuskan 2 malaikat. Maka Allah Taala berfirman, "Lihatlah apa yang dikatakan oleh hamba-Ku kepada orang-orang yang menjenguk kepadanya." Ya, bila ia ditengok orang lalu mengucapkan alhamdulillah. Bila orang ziarah dia cakap alhamdulillah. Sakit alhamdulillah. Jatuh motor alhamdulillah. Seronok ke jatuh motor cakap alhamdulillah? Ni dia. Kenapa cakap alhamdulillah? Kerana ya, bila mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam keadaan sakit pun masih melihat nikmat yang banyak. Ni tuan-tuan, orang yang mana jari putus 1, bila mana dia nampak jari dia ada 9 lagi, dia cakap alhamdulillah, alhamdulillah 1 je tanggal. Ada 9 lagi. Tapi orang yang cuma melihat 1 je 1 ni. Ya, 1 yang Allah Taala ambil tu, maka dia akan murung semua hidup. Ni dia. Orang yang mana Allah Taala ambil apa dalam hidup? Ya, kalau dia ada tanah 10 ekar, tanah sekangkang kera yang kera tak mampu nak kangkang abang dia ambil tu, itu yang dipeningkan 24 jam. Padahal tanah yang kita beli, yang rezekikan pada kita tu ada kan? Tanah yang kita duduk, rumah yang kita duduk sekarang banyak. Kalau nak kira tak rezeki nikmat kita ni banyak. Yang Allah ambil sikit je. Tapi yang kita peningkan tu 24 jam, sebulan, setahun, yang sekangkang kera tu. Tu yang dipanggil mengeluh di dalam nikmat ni banyaklah. Yang saya bagi contoh makanan lah, makanan. Kita order nasi goreng Pattaya, dapat nasi goreng kampung. Itu suruh dia buat balik. Saya order apa tadi? Ni dia. Padahal kalau kita makan pun, kalau tak ada masalah, makan je lah kan. Tapi mengeluh dalam nikmat. Berapa ramai orang tak ada atas meja, tak ada makanan. Bila kita ni cuma salah tersilap je. Tak nak makan gitu. Suruh dibuat balik. Saya tak nak buat balik. Ya, order TO. Dapat apa dia? Dapat contohnya kopi. Kita minum kopi pun tak ada masalah contoh. Lainlah kalau kita ada penyakit ke apa. Ya, tak, saya order apa tadi? Tak, pulang balik, buat lain. Ini tuan-tuan, alhamdulillah yang bagi rezeki ni Allah. Ni kita panggil mengeluh dalam nikmat ni banyak. Saya bagi contoh yang kecil je, makanan. Ini banyak lagi dalam hidup kita ni hadirin sekalian, yang mana kita mengeluh di dalam nikmat. Hadirin hadirat yang dikasihi Allah sekalian, ya. Maka siapa yang bila diuji oleh Allah Taala sakit, dia cakap alhamdulillah. Mana nombor 1, alhamdulillah Allah gugurkan dosa dia. Nombor 2, ya, alhamdulillah sebab Allah Taala angkat darjat dia. Nombor 3, hadirin sekalian, ketika mana orang sakit, setiap sendi-sendinya keluar dosa-dosa. Ya, setiap mana sepanjang kita sakit, Allah Taala gugurkan dosa kita seperti daun yang berguguran. Ya, bila mana kita sakit, hadirin sekalian, Allah Taala akan catat pahala sebesar-besar kebaikan yang pernah kita lakukan ketika kita sihat. Hadirin sekalian, ya, ketika mana kita sakit ni hadirin sekalian, Allah Taala akan bagi apa dia? Bagi pahala yang sangat banyak. Tuan-tuan, kalau baca Quran tuan-tuan, kadang-kadang zaman dulu kita boleh baca sejam. Zaman sekarang setengah jam pun payah. Baru nak bismillahirrahmanirrahim, ting, sopo pula sing WhatsApp gitu. Ini dia. Ya, tapi hadirin sekalian, bila mana kita sakit, berapa lama sakit Ustaz? Ya, sebulan dapat pahala. Macam mana kita nak dapat ibadah sebulan? Caranya sakit. Ini dia. Ustaz, setahun dah sakit. Setahun tu lah kita dapat pahala. Itu kelebihan orang sakit. Ya. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan bila mana cakap alhamdulillah, malaikat kata, Allah Taala kata, sampaikan kepada mereka, ya, kepada hamba-Ku, jika aku mematikan kerana penyakit itu, maka pasti aku masukkan ke dalam syurga. Ketika mana kita diuji dengan sakit lalu mati dengan sebab sakit tersebut, Allah masukkan syurga. Kemudian yang kedua, ya, dan jika aku sembuhkan, kata Allah Taala, aku ganti dengan daging yang lebih baik dari dagingnya dan darah yang lebih baik dari darahnya, dan aku jadikan penyakit itu sebagai penebus dosa-dosa. Ini kalau mengikut dalam kajian saintifik tadi sekalian. Bila mana orang kena COVID-19, doktor akan bagi tahu, lepas kena COVID ni, lepas sihat ni, maka dalam tempoh 2 minggu atau hingga 6 bulan untuk kena COVID-19 tu probability, ya. Kita kata kemungkinan untuk kena tu payah. Sebab apa dia? Sebab Allah Taala telah gantikan darahnya dengan darah yang lebih kuat, lebih baik, lebih strong. Orang yang mana dia angkat berat, tak kala mana dia angkat tu, koyak tisu. Mula-mula boleh angkat 10 kilo je koyak tisu. Lepas koyak tu, Allah akan jadikan tisu yang lebih kuat daripada sebelum. Ni Allah Taala yang Rasulullah, ya, sebut, yang Allah Taala firmankan. Ni hadis qudsi ni. Bila
Bila Rasulullah sebut, Allah Ta'ala firman hadis kursi. Ya, Allah ganti dengan daging yang baik. Saya bagi contoh yang tadi itulah. Siapa-siapa yang biasa pergi gym, angkat berat dia tahu. Macam mana yang dulu dia tak boleh angkat 10 kilo, lepas tu tak boleh angkat 100 kilo, tak boleh angkat 200 kilo, lepas tu boleh angkat, tapi dengan mengalami kecederaan dulu. Itu dia. Ya, macam tu juga dengan orang yang mana berlatih vokal, nyanyi, kan? Duk joget atau taranum dan sebagainya, kan? Duk joget, lepas tu serak. Lepas serak tu Allah jadikan lebih merdu lagi. Lepas serak tu lebih merdu lagi. Lepas serak tu lebih merdu lagi. Allah jadikan lebih baik. Itu dia. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sama ada penyakit itu fizikal atau mental. Kalau fizikal, kita hadir sekalian, Allah ganti darah yang lebih baik. Kalau mental pula, lepas kita diuji, kita akan lebih jadi tabah, lebih kuat daripada sebelumnya. Itu dia. Dulu kena gigit nyamuk kan, masa kanak-kanak riang tu gejol-gejol kan. Kan kena gigit nyamuk, gejol-gejol lagi tak? Dah tak ada dah. Kita semakin kuat, makin kuat. Inilah kehidupan. Ya, Allah uji tekanan demi tekanan untuk jadikan kita lebih strong, lebih kuat. Hadirin hadirat yang dikasihi Allah sekalian. Ya. Seterusnya, dan aku jadikan penyakit itu sebagai penebus dosa-dosa. Ya. 3 kelebihan. Mati dengan sebab sakit, Allah bagi syurga. Kedua, bila Allah Ta'ala sihatkan, Allah gantikan darah dan dagingnya dengan yang lebih baik daripada sebelumnya. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala akan jadikan penyakit itu sebagai penebus dosa. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Ibrahim At-Taimi dari Al-Haris bin Suwaid dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, dakhaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'aku wa'kan shadidan famassastuhu faqultu innaka latu'aku wa'kan shadidan faqal ajal inni u'aku kama yu'aku rajulaini minkum faqultu inna laka ajraini qala na'am walladhi nafsi biyadihi ma 'alal ardi muslimun yusibuhu maradun fama siwahu illa hatta Allahu anhu kama tahattu syajarah waraqaha. Saya masuk ke tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika baginda Rasulullah sakit demam panas yang sangat, maka aku sentuh badannya dan saya berkata, panasmu sangat ya Rasulullah. Panas sangat wahai Rasulullah. Macam tu lebih kurang. Jawab Nabi, benar. Bagaikan panasnya 2 orang daripada kamu. Rasulullah kalau demam, ya tuan-tuan, 2 orang. Ya, bayangkan panas Rasulullah tu double. Kalau kita rasa panas tu, Rasulullah akan kena double macam 2 orang demam. Allah. Pada kekasih Allah Nabi, tapi Allah Ta'ala uji Nabi tu, ya, melebihi daripada orang biasa. Rasulullah adalah manusia biasa, tetapi bukan biasa-biasa. Itu dia. Ya. Jawab baginda Rasulullah, bagaikan panas 2 orang daripada kamu. Ya. Yang demikian itu kerana kamu mendapat pahala lipat 2 kali. Ya. Kemudian sahabat tanya, kalau macam tu kamu dapat pahala 2. Kerana sakitnya 2. Ini dia. Jawab Rasulullah, benar. Demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, tidak ada seorang Muslim di atas bumi ini ditimpa sakit atau ujian, melainkan akan dihapus dosa-dosanya sebagaimana pokok yang menggugurkan daun-daunnya. Ini sekalian. Ya, tengok kebanyakannya kampung ni mesti ada pokok kat rumah, betul tak? Tengok hari-hari gugur daun. Macam itulah perumpamaan orang yang Allah Ta'ala uji dengan sakit. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah bersabda, mafhumnya, jika penyakit panas datang kepada jiwa mukmin, ditanya oleh roh, wahai penyakit, apakah maksudmu dengan jiwa yang beriman ini? Jawab penyakit panas itu, wahai roh yang baik, jiwamu ini dahulunya suci, tetapi lalu dikotorkan oleh dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan. Maka aku datang untuk menyucikan kembali. Maka disambut oleh roh, dekat dan sucikan. Ini sekalian, ada apa dia? Ada penyakit panas datang dekat badan kita. Roh kita ni bercakap, apa benda ni? Ini dia. Lalu penyakit panas ni kata, dulu ya, jiwa awak ni suci, lahir-lahir bersih, tak ada dosa. Tapi sekarang ni banyak dosa. Lalu aku datang untuk membersihkan. Demam ni datang untuk membersihkan. Panas dan demam ni untuk membersihkan dosa-dosa. Apa kata roh? Mari dekat, mari. Bersihkanlah, sucikanlah. Ini sekalian. Maknanya tuan-tuan, kalau diuji dengan demam, panas dan sebagainya, maka sebenarnya itu adalah tujuannya untuk menggugurkan dosa-dosa kita. Ja'far bin Barqan dari seorang tua, dari seorang sahabat muhajir, ketika menjenguk orang sakit,
Tiba-tiba sahabat itu berkata, saya telah mendengar bahawa orang yang sakit itu mendapat 4 kelebihan. Pertama, diangkat daripadanya pencatat kolam. Ketika sepanjang kita sakit, malaikat belah kiri tak catat dosa kita. Ini dia, diangkat kolam, tak catat. Diberi padanya pahala yang biasa dilakukan ketika mana dia sihat. Dengan syarat, hadirin sekalian, ya, orang sakit ni dia dapat pahala dan juga tak dapat apa-apa. Sakit tapi tak ditulis pahala. Ada ke ustaz orang sakit tapi tidak dicatat baginya pahala? Ada. Orang yang mana bila dia sakit, dia bercita-cita untuk sihat, untuk kembali buat maksiat. Ini dia. Bila mana COVID-19, banyak sempadan-sempadan ditutup, ya, banyak pergerakan-pergerakan yang terbatas, maka dia mencita-citakan bilalah penyakit COVID-19 ni boleh berakhir. Kenapa dia? Nak balik pergi disco. Ini dia. Nak menyanyi balik pergi kat disco, kelab-kelab malam, nak buat maksiat. Maka sakitnya itu tidak ada nilai. Ini dia. Tetapi hadirin sekalian, bagi orang yang mana istiqamah dalam melaksanakan ibadah, puasanya, Qurannya, qiyamul lailnya, ya, rutin datang masjid setiap hari, maka ketika mana dia sakit, walaupun dia tidak pernah melangkah ke masjid, ke surau dengan sebab halangan sakit, maka dicatat baginya pergi ke masjid dan ke surau. Betul orang yang kepoh, orang yang heboh ni tuan-tuan, orang yang mana dia, yang jangan-jangan pergi masjid, apalah masjid tutup lah, itulah ini. Orang yang rajin pergi masjid, tak ada masalah pun, sebab dia belajar. Dia tahu duduk rumah pun dapat pahala pergi masjid, kerana bukan sengaja tak nak pergi, tapi ada halangan dan kekangan. Kita tanya dengan AJK kebanyakan di masjid, ya, orang yang kepoh bising, ya, apalah masjid tutup tu, dia datang ke tak datang? Tak datang ustaz. Ni dia. Kebanyakannya begitu, ya. Kerana apa dia? Kerana bila tak boleh, maka masa tu membuat-buat nak. Ini dia. Tapi masa mana boleh, ini sekalian, dia tak nak datang. Ini sekalian, orang mukmin Allah Taala bagi pahala percuma. Ketika mana dia sakit yang menyebabkan dia tak boleh baca Quran, dicatat baginya membaca Quran. Kerana Allah Taala tahu bila dia sihat dia akan baca Quran. Allah Taala tahu bila dia sihat memang dia pergi masjid. Allah Taala tahu bila dia sihat memang dia puasa Isnin Khamis. Tapi bukan sebab dia tak nak puasa, tapi dengan sebab keuzuran dia. Lalu Allah Taala tetap mencatatkan pahala yang biasa yang dia lakukan ketika mana dia sihat. Itu dia keuntungan orang yang diuji dengan sakit, yang mana sebelum dia sakit istiqamah dalam melaksanakan kebaikan. Ini dia, ya. Kemudian tiap-tiap dosa dikeluarkan dari ruas persendiannya. Setiap sendi ni gugur dosa. Kemudian jika mati diampunkan dosanya, dan jika dipanjangkan umur diampunkan baginya. Muaz bin Jabal radhiyallahu an berkata, jika Allah memberi ujian bagi orang mukmin berupa penyakit, maka malaikat yang di sebelah kiri diperintah supaya tidak mencatat apa-apa. Maka malaikat yang di sebelah kanan diperintah, catatlah untuk hamba-Ku sebaik-baik amal perbuatan yang selalu dilakukan ketika sihat. Hadirin sekalian, apakah sebesar-besar kebaikan dan tuan-tuan hadirin sekalian lakukan waktu sihat? Kalau sedekah, tengah sakit dapat pahala sedekah. Ini dia. Kalaulah qiyamul lail, maka ketika sakit dapat pahala qiyamul lail. Ibnu Umar radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, la tukrihu mardakum ala ta'ami wasyarab fa inna Allah yut'imuhum wa yaskihim. Jangan dipaksa orang yang sakit itu untuk makan dan minum, maka sesungguhnya Allah memberi makan dan minum pada mereka. Tuan-tuan tengok orang yang sakit dia tak selera makan. Kadang-kadang kita tengok 2-3 hari tak makan. Tapi alhamdulillah bila Allah Taala bagi dia sembuh sihat sampai hari ini. Siapa bagi dia makan? Allah. Allah Taala sendiri yang memberi makan kepada orang yang mana sakit. Ya, makan tak lalu. Allah Taala sendiri yang beri makan. Ya. Ni lagi hebat kelebihannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aninul maridi tasbihun wa siyahuhu tahlilun wa nafsuhu sadaqatun wa naumuhu ibadatun wa taqallubuhu min janibi ila janibin jihadun fi sabilillah wa yuktabu lahu ahsana ma kana ya'malu fi shihhah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang maksudnya rintihan orang sakit, aduh sakit, itu adalah dicatat sebagai tasbih, ya, dan jeritan sebagai tahlil, ya, tolong aduh, ya, ditulis sebagai tahlil. Tahlilnya apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tuan-tuan, bukan sengaja kita nak nak melolong-lolong, memang sakit. Jatuh motor tu memang sakit. Allah sakit. Ini dia. Memang sakit. Bukannya saja-saja nak tunjuk pada orang yang kita ni sakit.
Dan nafasnya sebagai sedekah. Orang sakit ni bernafas pun sedekah. Ini dia, tak payah keluar duit. Ya. Orang tengok pergi hospital, dia tengok. Ini dia, tarik nafas, mengah-mengah. Ya, sakit. Menafas pun ditulis bagi sedekah. Dan tidurnya ibadah. Tuan-tuan, tidur dalam sakit pun ibadah. Ini dia. Sebab apa dia? Sebab bukan mudah nak tidur ketika mana sakit. Ini dia. Lalu bila dapat tidur, Allah tulis baginya ibadah. Dan ketika berbalik-balik dalam tidurnya, dijadikan baginya pahala jihad fisabilillah. Tuan-tuan, badan sakit, ya, jadi tidur sentiasa berbolak-balik. Balik lambung kanan sakit, aduh. Lambung kiri sakit, aduh. Maka setiap kali diuji dengan sakit tu, ya, maka dia sedang dicatat baginya pahala jihad fisabilillah. Dan juga dicatat untuknya sebaik-baik amal yang biasa dilakukan ketika mana sihat. Inilah kelebihan orang yang mana Allah Ta'ala uji dengan penyakit yang berbagai. Nabi SAW bersabda, arba'un yasta'nifuna al-amal al-marid idza bari'u wal musyrik idza aslam wal munsarif minal jumu'ah imanan wa ihtisaban wal hajju min kasbin halalin. 4 perkara orang yang memulai kembali amal. 4 perkara yang mana hadirin sekalian dicatat daripada start balik. Kita kan, bila kita start dicatat amal kita daripada start kita balik sampailah hari ini. Maka orang yang mana dia sakit, tuan-tuan dan sekalian, ya, dicatat bila? Ini dia. Maknanya dia tak catat, maknanya yang lepas-lepas tu kira habislah. Tak payah kira macam kita panggil dia start daripada zero balik. Ini dia. Ya, start daripada zero. Kalau ikutkan daripada balik sampai umur 60, dosa berapa banyak? 8 juta dosa. Ini dia, macam-macam dosa lah. Ya. Tapi bila mana Allah jadikan dia sakit, dia start daripada zero balik, kosong balik. Ini kelebihan dia. Ya, dia akan berlaku kepada 4. Nombor 1, ya, kata baginda Rasulullah, orang yang sakit bila mana sehat. Bila sehat je, sepanjang sakit tu adalah proses menggugurkan dosa. Bila sehat saja, maka macam bayi baru lahir. Ini dia. Yang kedua, orang yang baru masuk Islam, macam juga, dia pernah bunuh orang, pernah berjudi, pernah zina, macam-macam dosa berat dia pernah buat. Masuk je Islam, dicatat balik daripada kosong. Ini dia. Kalau kebaikan, carry forward. Yang dosa saja. Itu maksudnya. Bukanlah ustaz, habis kalau sakit pahala-pahala saya berhaji, tak. Yang baik carry forward. Ya, daripada muda sampai tua. Tapi dosa dia kembali pada kosong. Ya. Yang ketiga, orang yang pulang daripada solat Jumaat dengan iman dan ikhlas. Dan yang keempat, orang yang berhaji daripada hasil yang halal. Ini dia. Ini 4 tempat yang bila mana kita Allah Ta'ala bagi, maka kita akan diberi, ya, seumpama bayi yang baru lahir. Salah satu min kunuzil birra, kitmanul marad, wa kitmanus sadaqah, wa kitmanul musibah. 3 perkara termasuk daripada ketinggian taat. Ni ketinggian nilai takwa yang tertinggi. Nombor 1, menyembunyikan penyakit. Bila mana kita sakit, kita tak mudah cerita pada orang. Kita lebih suka mengadu kepada Allah, Tuhan yang memberi sakit. Yang kedua, menyembunyikan sedekah. Bila mana kita sedekah berapa pun, ya, kepada siapa pun, ya, maka kita pilih untuk hanya kita dan Allah Ta'ala saja yang mengetahui. Ini dia. Kita tak cerita war-warkan kepada orang supaya kita takut kita berlaku ujub dan juga hilang ikhlas. Ya, kerana mungkin ada penyakit-penyakit hati yang timbul untuk ada tempat di hati manusia supaya orang puji dan sebagainya. Dan yang ketiga, menyembunyikan ujian, musibah, balak, tribulasi, mehnah dalam hidup. Setiap orang Allah Ta'ala jadikan ada klimaks, puncak ujian dalam hidup. Ada yang mungkin kena umur 20 cerai. Yang diuji ketika mana umur 40, kehilangan ibu dan ayah. Diuji klimaks. Dalam hidup ni ada kemuncak ujian. Sepanjang kita hidup ni dia ada kemuncak dia. Allah Ta'ala tak jadikan hidup ni mendatar je. Ya, ada waktu kita gembira, ada waktu kita sedih, ada waktu kita, ya, tak gembira, tak sedih, ada waktu kita, ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berbagai-bagai situasi dalam hidup ini, ya. Dan kita cenderung untuk mengadu dan cerita kepada manusia. Maka hadirin sekalian, ketinggian taat bila mana kita berjaya dalam apa sejurus situasi, kita suka mengadu kepada Allah.
Dapat nikmat, alhamdulillah, syukur pada Allah. Dan ketika mana diuji, kita juga banyak mengadu kepada Allah. Ya. Hadirin hadirat yang dikasihi Allah sekalian, kata baginda Rasulullah ketika mana sakit, ya, untukmu dalam sakitmu ini mendapat 3 keuntungan. Yang pertama, peringatan daripada Allah. Sakit adalah sebuah peringatan daripada Allah. Semua penyakit, peringatan daripada Allah. Ya. Kenapa mak kita cubit kita? Ya, tak nak baca Quran. Kerana peringatan supaya baca Quran. Ya. Rotan sebelah, baca salah je, dirotan, disebat gitu. Ya, peringatan. Ini sekalian, kita dah umur-umur begini, mana ada orang nak rotan kita? Mana ada orang nak marah kita? Yang jarang orang nak marah kita, mak ayah dah tak ada sebagainya tu. Dah tak ada orang nak bebel kita, dah tak ada orang nak marah kita. Lalu Allah jadikan ujian-ujian sakit ini sebagai teguran supaya kita faham-faham sendiri, fikir-fikir sendiri. Ini dia. Yang kedua, untuk membersihkan dan menebus dosa-dosa yang lalu. Dan yang ketiga, doa orang sakit itu mustajab, kerana itu berdoalah pada Allah sebanyaknya. Ini sekalian. Ya. Ketika mana kita sakit, maka ketika itu Allah Ta'ala jadikan sepanjang kita sakit itu waktu mustajab. Kita tahu waktu mustajab itu pada hari Jumaat, di antara 2 khutbah, ketika mana kita puasa, ketika mana kita dianiaya dan dizalimi, ketika mana di tempat-tempat tertentu seperti Masjidil Haram, Masjid Nabawi, ketika mana kita duduk di kawasan Raudah, ketika mana kita banyak lagi tempat-tempat mustajab. Dan satu lagi, iaitu apa dia? Ketika mana kita diuji dengan sakit. Sebab itu tuan-tuan, bila mana jumpa orang sakit, minta dia doa pada kita. Walaupun lazimnya orang sakit tu minta kita doakan dia. Ya, doakan saya semoga cepat sembuh, ya. Tapi awak pun doakan saya juga, sebab saya pernah dengar, ya, di dalam kuliah-kuliah sabda baginda Rasulullah, ya, 3 keuntungan orang yang sakit ini. Pertama, Allah Ta'ala beri peringatan. Yang kedua, Allah Ta'ala bersihkan daripada dosa-dosa. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala jadikan ketika sakit itu mustajab. Ini dia, berdoa. Jadi ini sekalian, ketika mana tuan-tuan sakit, maka inilah peluang terbesar untuk kita berdoa. Apa doa yang kita nak? Satu, kita nak rahmat Allah. Kedua, kita nak redha Allah. Ketiga, kita nak pengampunan Allah. Keempat, kita nak Jannatul Firdaus. Ini dia. Selebihnya kita doalah untuk muslimin muslimat, ibu ayah, adik-beradik, ya, dan seluruh yang hidup ataupun yang mati. Itu dia. Itu je sebesar-besar nikmat yang kita nak doa. Ya, yang lebih-lebih tu aksesori je tuan-tuan. Ya, kerana tuan-tuan doa ke tak doa yang lain tu dalam soal dunia, maka tuan-tuan akan dapat juga. Ini dia. Kerana rezeki ni tuan-tuan, dia tidak bertambah dan tidak berkurang. Ya, tapi hadis sekalian, rezeki ni telah dicatat macam itulah banyaknya. Kita rasa, saya dah sebut tadi, kita rasa macam 100,000 kita dapat tu banyak. Rupanya tuan-tuan tak sempat kita nak merasa meninggal. Berapa ramai orang keluar pagi balik gelap, keluar gelap balik pagi cari harta banyak, akhirnya umur 40 meninggal, tak sempat rasa duit pencen, duit PF ramai. Ini dia. Betul ni sekalian, jangan kita ingat bila kita dapat duit banyak tu banyak. Ini dia. Ya. Dalam hidup ni Allah Ta'ala dah tulis dah banyak mana yang kita sempat guna. Saya suka dalam hidup ni sebut berkenaan tentang hidup ni yang sempat guna, itu je rezeki kita. Bukan banyak. Tuan-tuan boleh cakap lah cucu banyak, anak banyak, rumah banyak, bini banyak. Ya, hidup ni tentang kesempatan. Ini dia. Quran banyak kat rumah. Yang kita sempat baca itulah rezeki kita. Ini dia. Ya. Berapa baca? Sebulan sekali. Sekali itulah. Sebulan sekali itu je lah rezeki kita. Ini dia. Yang kita sempat. Ya. Kita ada saudara banyak. Ustaz, saya punya saudara banyak. Ini dia. Cucu banyak, cucu. Yang sempat singgah rumah, ini dia. Dalam setahun, berapa? Ini dia. Ada orang, cucu tak ramai. Cucu 2. Tapi duduk dengan dia. Hari-hari duduk dengan cucu. Ada cucu ramai. Ustaz, cucu saya 50. Ini dia. Yang duduk, tak ada. Yang duduk sekali, tak ada, Ustaz. Datang tunggu raya lah, tunggu raya. Nak tunggu setahun. Itu pun kalau raya. Itu dia. Ya. Allahumma salli ala. Kena COVID, raya. Raya juga, tapi tak balik. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya. Jadi dalam hidup ni, nikmat ni yang kita sempat. Sempat duha, sempat baca Quran, sempat kuliah. Ya. Sempat qiyamul lail. Yang kita sempat, itulah rezeki kita. Ya. Isteri 4, contoh. Yang kita sempat bersama dengan dia, itulah rezeki kita. Ya. Walaupun isteri kita seorang, tapi kita mengalahkan isteri 4, contoh kan. Dari sudut bersama, maka kita menang lagi.
Dalam hidup ni sekalian, dia berkenaan tentang sempat. Itu dia. Rezeki ni dia dengan sempat. Ya. Ada orang duit banyak, sarapan tak sempat, makan tengah hari tak sempat, makan malam tak sempat, kesian. Ya. Dalam hidup ni dia bukan tentang banyak duit, bukan sempat. Ya. Sempat itulah rezeki kita. Berapa yang kita sempat, itulah rezeki kita. Ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Seterusnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ada maridan lam yazal yahudu fi rahmati fa idza jalasa indahu in'amasa fiha." Siapa yang menjenguk orang sakit, maka ia telah campur dalam urusan rahmat, ya, dalam haulah, dalam kita kata dalam rahmat. Dan bila duduk di tempat orang sakit, berarti telah menyelam di dalam rahmat. Ini sekalian, orang sakit ni tuan-tuan, Allah Ta'ala turunkan rahmat. Kasih sayang Allah Ta'ala, cara Allah sayang, Allah bagi sakit. Tempat rahmat paling banyak turun kat mana? Hospital lah. Sebab banyak orang sakit. Tuan-tuan nak rahmat kasih Allah Ta'ala ni, bersama dengan kita berkongsi. Sama banyak ziarah orang sakit. Maka kita akan berkongsi rahmat. Bila duduk dengan orang sakit, maka kita akan dapat menyelam di dalam rahmat. Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda yang mafhumnya, siapa yang menjenguk orang sakit, maka bagaikan puasa sehari fisabilillah. Sehari itu sama dengan 700 hari. Tuan-tuan, mana-mana orang sakit kat kampung kita, tuan-tuan ziarah, tuan-tuan akan dapat pahala seperti puasa fisabilillah yang menyamai 700 hari puasa. Tuan-tuan, larat tak kita nak puasa 70 hari? Sebulan pun fikir bila nak raya. Padahal baru puasa 5 hari. Dah kira bila nak raya. Tu 30 hari. 70 hari tak larat. 700 lagi tak larat, pingsan terus. Tuan-tuan, siapa ziarah orang sakit dapat pahala 700 puasa. 700 hari puasa. Ya. Dan siapa menghantar jenazah juga pahalanya seperti puasa sehari fisabilillah, yang mana sehari sama dengan 700 hari. Ini tuan-tuan, ni kelebihan orang yang mana ziarah orang sakit dan juga mengiringi, ya, orang yang meninggal dunia, iaitu menghantar jenazah. Ya, maka itulah sedikit perkongsian kita pada pagi ini hadirin sekalian. Mudah-mudahan perkongsian kita pada pagi ini dapat memberi motivasi pada kita yang mungkin sedang diuji dan dilanda dengan sakit. Kerana sakit itu adalah hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ke mana kita sihat, kita menekuni ibadah, dan kita mana kita sakit, kita terus mendapat pahala ibadah walaupun kita tidak berkesempatan untuk melakukannya. Itulah kelebihan yang Allah Taala hadiahkan kepada orang mukmin. Jadi sekadar itu daripada saya yang baik datang daripada Allah ke lemah diri saya. Mari kita akhirkan pertemuan ini dengan bacaan doa. Auzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wahai Allah, ampun dosa-dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, dosa sekalian umat Islam ya Allah. Ampun dosa kami yang kecil maupun dosa-dosa kami yang besar, dosa yang kami sedar maupun yang kami tak sedar. Apabila itu ya Allah, apabila itu pun kami tak sanggup menahan panas, macam mana kami perlu menanggung peritnya, pedihnya azab siksaan api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, tak kala mana kematian kami mula sampai, sudilah anak kami untuk uruskan jenazah kami, mandikan kami, kafankan kami, solatkan kami, iringi kami ke perkuburan dan membawa kami perlahan ke liang lahat ya Allah. Langkah demi langkah seorang-seorang tinggalkan kami, jangan biarkan kami seorang-seorang ditemani kalajengking dan ular ya Allah. Allah, kiranya anak-anak kami yang sudi menghantarkan hadiah terbaik berbentuk doa-doanya ya Allah. Ya Allah, ampun dosa-dosa kami yang banyak ini ya Allah. Ya Allah, berilah rahmat, redha dan kasih sayang-Mu pada kami ya Allah. Sudilah pandang kami yang hina lagi lemah ini ya Allah. Matikan kami dalam husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.